Dia nak panggil ni, ni YB kita, dia kata dia tall, black and handsome lah. Okay, can you say anything? No, okay. Anyway, thank you guys. Sudi untuk kita bersama-sama sini. Malam kemuncak Festival Belia Putrajaya 2015. Kini di dataran gemilang, lebih daripada 10,000 orang pengunjung membanjiri pentas utama bagi menyaksikan persembahan legenda tanah air, Kumpulan. Kita jumpa sehingga tahun depan.